Hai semua, Assalamualaikum. Resipi Kak Nis kali ini ialah kek sarang lebah, juga dikenali sebagai kek sarang semut, dan juga kerana sifatnya yang berongga seperti span, makanya ia juga dipanggil dengan kek span. Apapun, anda jangan ke mana-mana, teruskan bersama Kak Nis di Kak Nis Kitchen. Bahan-bahan yang digunakan untuk kek span ini ialah 300 gram gula kasta, 280 gram air. Kak Nis gunakan air paip sahaja. 1 sudu teh jus lemon. 3 butir telur ayam bersaiz besar ya. Setiap satu butir seberat 70 gram. 170 gram susu pekat manis. 120 gram mentega. Untuk tepungnya, Kak Nis gunakan tepung naik sendiri. Kita akan gunakan dalam 170 gram. 5 gram bikarbonat soda. Setengah sudu teh esen vanila. Ada juga orang gunakan esen ros. Kak Nis gunakan loyang 4 persegi saiz 7 inci. Disapu butter di bahagian dalamnya, di seluruh bahagian dalam loyang ni. Kemudian kita letakkan sedikit tepung dan ratakan ke seluruh bahagian dalam loyang. Lebihan tepung kita keluarkan. Loyang sudah siap, kita ketepikan dahulu. Tepung naik sendiri kita timbang sebanyak 170 gram dan kita campurkan dengan 5 gram bikarbonat soda. Kemudian kita ayak rata. Sekarang kita akan membuat gula hangus atau karamel dengan mengikuti langkah-langkah dari resipi cookie dough bananas with spice caramel sauce. Kita akan ikut langkah membuat karamelnya sahaja. Kita disuruh masukkan 30 gram air ke dalam mangkuk adunan. Kemudian masukkan 300 gram gula kasta. Diikuti dengan 1 sudu teh jus lemon. Tutup dengan penutup tanpa measuring cup. Tekan next. Okey, masa memasak Kak Nis tambahkan dari 18 ke 22 minit. Dan mulakan sugar stages. Kak Nis mahukan warna karamel yang lebih gelap, sebab itu Kak Nis tambahkan masa menggoreng gula karamel ni. Mode sugar stages ini menggunakan suhu tinggi 170 degree Celsius dan hanya boleh didapati melalui resipi cookie dough yang menggunakan mode ini sahaja. Ia menghasilkan karamel yang sentiasa konsisten dari segi rasa dan warnanya. Cuba tengok ni, cantik kan warna karamel ni dah siap ni. Karamel sudah siap, jadi kita keluar dari resipi cookie dough ini. Next, terus keluar hingga ke home page. Tekan ikon speed sehingga ke kelajuan 1.5. Kemudian, masukkan air sedikit-sedikit melalui lubang penutup. Hati-hati ya kerana ia boleh merecik. Kak Nis hanya gunakan speed saja ya untuk mengacau karamel ini tanpa suhu ya, tiada suhu supaya karamel ni cepat sejuk. Ya, dan sekarang boleh tinggikan lagi speed ke speed 2. Dan perhatikan ya, suhu karamel kita adalah 120 degree Celsius setakat ini. Jadi sementara ia sejuk, kita hidupkan api dapur. Gunakan api yang kecil. Dan kita panaskan kuali lepir, kuali yang biasa digunakan untuk membakar atau membuat capati.
Setelah 10 minit mengacau ya, suhu karamel sudah turun ke paras 70 degree Celsius. Kita boleh stopkan Thermomix dan alihkan air gula ke dalam bekas yang lain. Letakkan semula mangkuk adunan di tempatnya dan kita masukkan mentega. Masukkan juga telur. Dan susu pekat. Masukkan setengah sudu teh esen vanila. Tutup dengan measuring cup di tempatnya. Kita kacau adunan ini selama 1 minit, speed 3.5. Campuran mentega, telur dan susu pekat sudah cantik sebati. Sekarang kita akan campurkan dengan air gula karamel dan tepung. Sekarang kita tutup mangkuk adunan tanpa measuring cup dan kita aktifkan speed sahaja ya sehingga ke kelajuan 1, ya, kelajuan yang rendah. Kemudian kita masukkan tepung melalui lubang penutup. Masukkan sedikit-sedikit, diselang-selikan dengan air gula karamel. Di akhirnya, tinggikan kelajuan ke speed 3 untuk lebih kurang lagi 15 saat. Sekarang kita akan tapis adunan ini. Tapiskan langsung ke dalam loyang yang telah kita siapkan tadi. Perlu ditapis ya teman-teman. Kerana jika ada bintil-bintil tepung yang tidak sebati, kita boleh sebatikan semula ke dalam adunan. Loyang ini kita letakkan di atas kuali panas dan kita biarkan selama 1 jam. Cara begini menghasilkan sarang lebah yang panjang, bersikat-sikat, cantik. Di sini anda dapat lihat ya permukaan adunan tu naik dan berbuih-buih. Jangan dikacau ya, biarkan. Pada 20 minit terakhir, hidupkan oven dengan kepanasan suhu 160 degree Celsius, api atas bawah. Inilah kek kita selepas 1 jam. Di tepinya sudah agak kaku tetapi di tengahnya masih bergoyang. Belum masak ya. Jadi kita masukkan ke dalam oven. Bakar lagi setengah jam ya pada suhu 160 degree Celsius. Selepas setengah jam, Kak Nis keluarkan kek dari oven. Di tengahnya tidak bergegar-gegar. Berarti kek sudah pun masak dan bila ditekan, dia menganjal. Jadi kita sejukkan kek di atas redai. Sekarang kek sudah pun sejuk, Kak Nis akan keluarkan daripada loyang. Kita gunakan pisau, lalukan di sekeliling acuan. Kemudian kita goncang-goncangkan acuan supaya dasar kek terlepas daripada dasar loyang. Lakukan begini sehingga kita dapat rasakan kek sudah longgar dari acuan. Gunakan papan kek, kita terbalikkan kek.
Sekarang kita akan potong dan lihat di dalamnya. Lihat itu, sarangnya naik tinggi seperti sikat ya. Inilah tekstur yang Kak Nis mahukan. Semoga anda dapat membuat kek sarang lebah ini dengan jayanya ya. Dan dapat hidangkan untuk lebaran yang bakal menjelang tidak lama lagi. Nak buat berniaga pun boleh, tetapi jangan tanya saya lah berapa nak jual. Awak kena kira sendirilah ya kosnya. Dengan ini, sekian dulu dari Kak Nis. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu dengan resipi yang baru insya-Allah. Selamat menyambut Ramadan, selamat berpuasa. Bye.